salah satu isu yang utama adalah political will yang Mamat sebut tadi. Bila kita cakap tentang political will, dah tentu isu projek yang di bawah KWSP akan timbul pada persoalan. Bila MRTB dipilih, dia diselubungi dengan banyak skandal, termasuklah dakwaan bahawa berlakunya insider trading dengan izin. Beberapa hari sebelum projek diberi kepada MRTB, KWSP tahu mereka telah beli saham MRTB dengan jumlah RM162 juta Malaysia. Saham ini dibeli oleh ETF KWSP yang dimiliki oleh 12 juta rakyat Malaysia. Jadi saya fikir kerajaan tak boleh lari, kemudian tak boleh lari daripada menjawab persoalan yang jelas. Kenapa tak boleh dipastikan dia yang bermaksud sebut tentang return of investment proposal? Kita lebih mahukan proposal, contoh-contoh proposal daripada banyak pemaju. MRTB bukanlah pemaju yang ulung di negara ini, dan untuk tanah sebesar 3 ekar itu, negara kita perlu pemaju yang terbaik, dan itu hanya dilaksanakan dengan ketelusan, dengan ruang yang diberi kepada semua pemaju untuk memberi proposal terbaik. Mohon jawapan yang Muhammad. Terima kasih Yang Muhammad dan Bapak Tai. Memang benar apa yang sebutkan oleh Yang Muhammad, iaitu kita kena carilah sebuah syarikat yang mempunyai prestasi yang cukup baik, dan kemungkinan MRCB mengikut Yang Berhormat ni bukan sebuah syarikat yang cukup yang begitu baik sekali. Walaupun bagaimanapun, melalui surat-surat khabar kita dah tahu, iaitu dalam syarikat MRCB pemegang share utama adalah KWSP, dan bau-bau ni juga saya percaya KWSP mempunyai apa ni maksud untuk mengawal ya, mengawal syarikat ini dengan membeli pembelian saham yang begitu banyak, dan mengikut KWSP ini kemungkinan akan mendatangkan faedah yang cukup baik kepada KWSP. Oleh sebab itulah KWSP membelikan saham dalam syarikat ini yang telah pun pegang share dalam syarikat ini sekian lama, dan KWSP pun telah pun melebihi 33%, dan dengan itu telah pun memberikan general